hop. Ha, boleh. Kita ke Bazar Ramadan Mekah hari pertama. Ini dia. Okey tak? Okey. Ya, kita beli mamam, beli mamam. Nah, ke sana kawan. Nah, tangan Didi. Wah, ramai orang. Water fountain. Ya, ya, ya. Tu banyak mamam. Jom. Sampai jam di sini, sampai jam hari pertama puasa. Puasa Ramadan yang pertama. Hari pertama. Jom. Nah. Yap. Tunggu ikut belakang ni deh. Stol pilihan kita orang. Bandung, air Milo, burger. Nanti kita beli air. Air tebu. Nak air tebu ke? Nak. Sekejap, Didi nak. Jadi beli air ni dulu. Ya. Kita beli air tebu. Jom. Ni ni. Ni kakak mami belakang. Oh. Ni. Tidak ada lagi. Oh ni. Ada ayam goreng. Buah. So ya. Ini, ini nak air ocet. Nak apa? Air ocet. Air ocet ni. Kena air coklat. Kejap ni. Sini sini. Minum lagi, minum je, minum je. Tu sana, jom jom jalan, pegang tangan Didi. Ah, ni kakak. Tengok ni. Tengok, tengok ni, tengok sini. Ayam. Coklat. Buah potong. Wah, ramai orang juga yang di sini. Jatuh nanti, jatuh nanti. Jadi pegang. Ni apa? Ada agar-agar, mi pok ayam, nasi ayam.
Ayam Hainan. Oh, laksa Penang. Yap. Jom kita beli laksa Penang satu. Ya, jap. Ayam. Okey. Laksa Penang sudah. Ni, minum. Jap, jap, dia buat. Ni. Si ayam. Ini Jawa. Si ayam penyet. Ojak tambi. Wina. Ayam berempah. Bubur ayam. Cepaya. Ada air-air lagi sini. Campur-campur. Canai. Mati canai. Ubi manis. Pulut rendang. Nasi ayam panggang, ayam penyet, laksa. Penyet, mi Jawa, nasi kak wok. Mi Jawa juga. Nasi campur. Koktel. Main yang depan dulu. Kek lapis. Oh, ni ada orang putih. Ada traveler. Makan. Makan. Maybe next time. Like, okay. Yang. Kan ini. Ini ada rojak buah. Ini rojak buah.
Ayam panggang. Sate. Ada buntut ayam, ayam penyet. Nah, sini pun ada umai, ikan panggang. Potong oh, nasi lemak sini. Sama baget ini apa, oh sate, ini sate wahab ini. Jom nah, jom. Oke, kami patah balik ke sana boleh. Dong, ada nak makan ikan ke apa? Balik tak payah dah coconut shake pokok leko. Kena copyright, copyright. Kali ni ada lagu-lagu ni. Hah? Apa lagi ko? Okay.
toko buah. ABC. Ada air-air. Campur. Air tebu, laksa Penang, tauhu buah, tauhu sumbat. Padang kan, air padang es krim mana? Nama air. Di Bazar Ramadan. Hah? Yang mana? Ini apa ni? Di blok yang mana? Dah habis pusing. Ayam sana. Jom kita balik, habis satu pusingan. Let's go. Ni ada air tadi tak? Dalam minum. Mayam nak air cocet. Saya ocet. Duduk. Siapa nak makan duduk. Pokok. So, lepak dulu sebelum balik rumah. Buka puasa.